Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat malam kepada mereka yang bersama kami pada ketika ini. Hura Live TV, segmennya hari 6, segmen Sun Chats. Apa itu Sun Chats? Santai bersama Chatters. Ya, Alhamdulillah kita bersiaran kembali. Kami di Hura Live TV hari 6, malam Minggu macam biasa. Malam ani Minggu. Bersama aku ni adalah siapa yang belum kenal, Adi Padi di sini. Dan bersama aku pada ketika ini adalah MC Saleh. In the house. In the house, yo. Yes. Apa kabarnya? Baik, Alhamdulillah sihat. Apa kabarnya DJ Adi Padi? Alhamdulillah sihat. Berjuang di siang hari. Sekarang kita cerita. Dan bertempur di malam di malam hari. Okay. Ayat itu boleh lirik lagu gitu? Boleh. Boleh. Aku rasa sedikit masa lagi kan ada pelancarannya. Kita bagi teaser gitu. Kita bagi teaser. Itu dia teaser. Nantikan. Lagu terbaru apa tuh sempena bulan 10 nih. Ya, apa nih sebenarnya apa namanya? Maulud Rasul. Sempena hari Maulid Rasul di pihak Hura dan B Studio akan melancarkan satu lagu istimewa. Kalian nih akan dilihat. Tema masih juga hip hop. Tema hip hop. Tapi ada kelainan sedikit. Dia punya genre hip hop. Tapi temanya tuh. Nanti kan. Kamu boleh bayangkan kah? Woi, kenapa lain ketawanya tuh? Aku rasa kamu boleh tangkap saya tuh kan. Ketawanya lain macam. Adakah dia terlibat dalam lagu kali ini? Nantikan. Excited. Saya pun excited juga. Excited sebab jujurlah semua pun excited sekarang. Tapi apapun kami bukan hanya berdua di studio pada ketika ini. Kita ada DJ Fangs yang setia berada di belakang tabir di bagian teknikal. Kalau ada ayah nih dah bergerak nih. Dan dalam masa yang sama kita punya admin yang berada di chatroom pada ketika ini. Terima kasih tuan admin kita. Aduh. Apanya tu? Lawa baju Saleh. Mana dapatnya? Komen sikit lah. Lawa bajunya ni admin. Aneh. Aku beli di bandel. Selesai beli di bandel. Ya. Baju ini apa tuh? Baju apresiasi. Hura. Jadi terima kasih karena menerima saya di dalam keluarga Hura. Di mana kalau ikut bulan ni sudah setahun bersama Hura dan Beat Studio. Yang sekarang ini dipanggil Hura Live TV. Yep. Walaupun kami di Hura ya antara founder ni kan kami ucapkan terima kasih banyak-banyak lah atas sokongan MC Saleh dan juga yang lain-lain kan. So kita cuba improve lah mana yang boleh improve lah kami di Hura. Yes, dan saya percaya itulah. Jangan lupa untuk layari juga channel YouTube Hura Live TV. Hura ada di bawah nama Hura like, Studio. Komen dan subscribe. Yap. Ya, karena subscribe itu gratis. Jadi di sana Anda boleh nampak perjalanan Hura Down Studio, aka Hura Live TV. Betul. Daripada mulanya Vibe of the Island. Yep. Dan segmen itu diganti kepada Island Vibes. Betul. Jadi yang part aku suka tu nampak dia punya progress. Betul. Ya, dari mana daripada yang first tu macam cuba-cuba macam akhirnya sekarang serius. Ya, serius sudah. Serius. Ya, di mana kalau Anda lihat yang paling ketara sekali ialah itu kita punya skin. Betul, ya, setuju. Kita punya bukannya kulit saya, bukan kulit skin kita di belakang di belakang ni seperti mana yang Anda lihat ada 1 2 3 4 5 kotak. Ada kotak. Tapi ada yang tidak berubah. Jangan Anda risau, yang tidak berubah ialah account number tidak akan berubah. Ini tidak akan berubah. Ini sama saja. Sama saja. Kalau ada yang lain itu bukan kami. Itu bukan progres Hura tuh. Itu ada yang mau scam tuh. Ya, ada yang mau scam. Terus sambil kita akan bercerita panjang selepas ini. Tapi jadi aku akan shoot out dulu pada mereka yang berada di ruangan chatroom pada ketika ini. Kita ada berada Kamarul AR. Kamarul BK. Yes. Mantap. Talented. Local
hip hop. Ya, apa orang cakap belum merupakan salah satu Penulis aku boleh cakap yalah penulis lirik dan juga pioneer. Kita boleh katakan pioneer. Aku kata sebagai pengasas sebab menjadi inspirasi kepada saya sendiri untuk berkarya. Sebelum ni kita suka cover lagu saja kan. Time saya cover lagu time Ice Baby lagi. House of Pain, Vanilla Ice sama House of Pain, Jam Around. Jadi sudah melalui proses cover lagu, tapi BK ni jadi inspirasi saya untuk berkarya lah. Why not menulis lagu sendiri? Kita cuba. Kan? Ya, kita cuba. Dan ternyata Anda memang hebat. Usaha dia pun berbaloi. Betul. Ya, untuk berjaya dalam genre hip hop ni, khususnya di Labuan. Betul. Bukan satu orang bilang usaha yang sedikit banyak. Sedikit. Ya, perlu konsisten dan juga dalam bahasa Melayu. Bukan tidak diman dalam bahasa Inggris, tapi dalam bahasa Melayu ya. Betul. Dan ada juga dalam bahasa Kedayan. Tapi itu untuk kita memodernkan lah. Betul. Alright. So apanya si Kamarulnya sentiasa di belakang brothersku sekalian. Yes. Terima kasih. Kita ada Sari Turbukit. Api. Yes. Edit admin di sini dia bagi tahu, okay, live Sabtu Hura Live TV, jangan lupa share, like dan komen. Untuk sebarang info lanjut boleh boleh klik link di situ ada kami punya link untuk social media. So anda boleh tekan link tu, di sanalah anda boleh dapatkan informasi selanjutnya. Betul, berkenaan dengan Hurah Downbeat Studio. Di sini kita yang watching di sini Nurul Ashikin Kipli is watching. Adiko, hai. Dan juga kita ada Eden Septimo is watching. Rasanya kawan di FB ni Eden Septimo. Aku panggil dia Ate Eden lah. Pemusta. Rasanya dia masih ada di Filipina pada ketika ni. Saka ngayon mo? Sudah. Okey, ni admin ada komen. Admin pun excited sebab belum dengar. Mesti excited punya. Sebab apa? Satu yang saya mau share sedikit teaser juga lah. Teaser ya? Ya, sedikit teaser. Dia sebab kadang-kadang orang terlalu fokus dengan lagu yang berunsur nasihat. Betul. Tapi lagu ini lebih kepada muhasabah diri. Rasanya nanti admin antara orang yang terawal akan mendengar nanti setelah proses kita punya siap. So admin akan dengar dululah. Kita minta tuan admin kita bagi komen juga nanti. Dan begitu juga saya menambah terdapat elemen surprise juga di dalam lagu yang terbaru ini. Saya pun main-main mata begitu sebab memang ada elemen surprise. Dia ketawa. Memang ada elemen surprise sebab istimewanya lagu ini juga sebagai apresiasi kami kepada penyokong-penyokong kami. Di mana karya-karya kami terus ada permintaan. Disokong oleh mereka-mereka yang meminati muzik lah. Meminati muzik dan juga ada semangat untuk menyambut baik genre hip hop. Betul. Ya. Ini rasanya di sini dia pun ada cakap juga. Ya, terima kasih untuk segala support dari MC Saleh. Lama bersama Hurah. Mau mantai, okey betul. Appreciate. Ini aku kena baca dalam bahasa Inggeris. Aku try ya. Appreciate all the great effort and work that you have done towards a better future. Udah merancet. Ya, merancet. Sebab bukan apa. Terus terang saya nampak masa depan Hurah di selangkah lebih daripada apa yang saya jangkakan. Alhamdulillah. So kadang-kadang apabila kita macam berkolaborasi dengan satu pihak, kita expect dia memang akan suka. Tapi dalam masa yang sama, apa yang saya cakap selangkah ke hadapan, saya juga mempelajari banyak dengan Hurah Downbeat Studio. Dan tidaklah maksudnya sudah saya belajar, saya pandai saya sendiri nanti. Tidaklah. Kekal bersama Hurah Live TV. Alright. Dan juga kita ada Adi Putra is watching. Pangeran Tengah, apa kabarnya Pangeran Tengah? Yes. Rasanya
agak lama Pangeran Tengah tidak bersiaran bersama kita. Jangan takut jadi Pangeran Kesiring lah. Disebabkan tugas-tugas lain yang tidak dapat dielakkan. Sebab rasanya bila aku nampak di sini kita ada Bob Haji Razali Bob is watching. Bob Haji Razali Bob ni kalau aku perasan dia sentiasa bertanya, mana Pangeran Tengah? Jadi Pangeran Tengah aku ada follower mu ni. Jadi kita harapkan Pangeran Tengah insya-Allah dalam masa terdekat akan kembali bersiaran bersama kita, bersama-sama kami lagi menghangatkan suasana Konti. Di Konti, terutama khususnya program Sanchez. Yang diminati ramai. Okey. Dan juga di sini kita ada Nyetpinya, rasanya tidak perlu komen sebab I know memang mantul. Itulah Tuan Admin, kami cuba-cubalah ni. Cuba-cuba saya lah. Aku cuba cakap cuba-cuba saya lah. Cuba try test. Okey. Jadi kepada mereka yang bersama kami pada ketika ini, kami mohon bantuan anda untuk kongsikan siaran ini. Sharekan live ini. Kerana kita, dalam segmen ini kita juga bukan saja berhibur, tapi juga menyampaikan informasi yang kita anggap mudah-mudahan jadi manfaat buat semua juga. Betul. Dan di sini admin kita ada upkan topik kita. Ini topik pertama ni. Topik yang pertama untuk malam ini kalau kita lihat kongsikan pengalaman pertama kali anda bekerja dan bekerja sebagai apa. Jadi kepada semua yang bersama kami pada ketika ini topik kita yang pertama. Rasanya anda boleh share dengan kami. Share lah. Pengalaman first bakar raja tu bah. Telefon pun boleh. Rasanya telefon boleh. Okey, kita ada dapat signal begini dari admin. Daripada kita punya teknikal. Tadi tu plakat. Ada plakat begini. Boleh. Okey, so kalau aja boleh. Video call pun boleh. Video call pun boleh. Nombor telefon ada di sana. Pastikan line di tempat. Jangan nanti macam ada kita punya kawan tu, padahal aku lah tu. Jangan karas. Bila call karas. Saleh. Mana DJSP malam ni? DJSP kepada mereka yang tertanya-tanya di manakah DJSP berada. Okey, DJSP dia ada urusan yang tidak dapat dielakkan sekali lagi. Okey. Jadi kita harapkan DJSP akan kembali bersiaran bersama kita nanti pada sesi yang akan datang, dan juga kita doakan agar anda dapat juga sesi yang yang lepas kan? Yang lepas. Bila dapat join sesi yang lepas, tiba-tiba ni yang masuk ni. Back to the future. Back to the past. Back to the past. Back to the past. Bisa. Okey. Jadi topik pun telah kita kongsikan di dalam ruangan chat room pada ketika ini. Jadi aku shout out juga kita ada One Don is watching. Okey, berada One Don is watching. Terima kasih tuan. Bersama kami malam ini, kami minta bantuan untuk kongsikan siaran kami ini, so biar kita ramai-ramai berada di sini. Okey. Jadi sementara kita menunggu respon daripada chatters kita berkenaan topik pertama kita pada malam ini, aku mengambil kesempatan dalam kesempitan atau yang kalau yang kesempatan cuma tu yang macam kesempatan yang baik main culas macam apa pok silap itu lain kesempatannya. Jadi aku ingin bawa sedikit isu-isu semasa yang berlaku di sekitar Labuan pada hari ini. Rasanya hari ini adalah Hari Sukan Negara. Okey, Hari Sukan Negara yang disambut oleh seluruh rakyat Malaysia, dan kita lihat pada hari ini ramai yang ikut buat aktiviti kan. Kita ada lihat Jabatan Belia dan Sukan dia ada buat aktivitinya kan. Jadi kita harapkan anda semua anda semua bolehlah orang cakap menyertai apa jua aktiviti. Pagi tadi pun seawal jam 6 pagi, 7 pagi ada nampak polis escort grup berbasikal di awal pagi. Jadi itulah berseri-seri ya. Orang bilang kalau siapa yang pemilik basikal sama yang baju satu set, memang semangat. Itu yang kita sebenarnya tujuan untuk orang bilang menyokong. Betul. Tidak saja menyokong, orang bilang sila benek asal. Jadi sokongan itu juga ditunjukkan melalui
persediaan Betul. baju dorang, Betul, dorang betul, punya betul. basikal. Betul, betul. Ada orang kadang janji support bah cincai-cincai Iya. saja. Pakai singlet saya turun. Tapi ini tidak berlaku di Labuan, guys. Betul. Jadi kepada semua yang bersukan, bersukan juga norma baru perlu baru. dijaga. Perlu dijaga. Okey. Dan juga saya ingin juga di pihak Hura dan Beat Studio, kita juga ingin mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada atlet muda. Aku boleh kata masih muda lagi. Saudari Pandalela Ridong yang telah dianugerahkan pangkat Datuk pada hari ini oleh Kerajaan Negeri Sarawak itu sendiri. Jadi mantap. tahniah kepada Datuk Pandalela Ridong. Female Olympian. Datuk tu muda lagi jadi datuk sudah. Orang Tapi Sarawak. Dato' untuk yang muda sekarang ni memang relevan lah. Memang relevan. Memang relevan. Sebab apa? Dia menjadi batu tanda pencapaian. Betul. Sebab kita tidak boleh nafikan sejarah tidak boleh Sejarah juga mengajar kita. Betul, sejarah mengajar kita dan dalam masa yang sama sejarah memperlihatkan yang Datuk Pandalela Rinong telah mendapat pingat gangsa di Sukan Olimpik yang lepas. Jadi salut dan banyak kejayaan. Dan juga pada sukan sebelumnya Betul. dia membawa nama Malaysia. Ratu terjun Ratu. Dan saya rasa tidak saja itu tapi juga dia banyak menjaga nama baik Malaysia juga. Betul. Maksudnya ialah clean panggil tu dop punya testing dop. Ya, doping test. Doping test. Kemudian tiada gosip. Betul. Ini kadang-kadang itulah. Jadi benda-benda gitu bila dia tidak berlaku. Betul. Dan ini bila dia boleh bawa nama Malaysia sebaik habis sebagai image. Betul. Sebagai individu juga. Jadi dia memang sepatutnya dianugerah Datuk. Jadi tahniah sekali lagi. Datuk sekarang kita panggil Datuk Pandalela. Datuk Rinong. Pandalela. Tahniah. Boleh update tu. Boleh update tu. Facebook. Jadi dalam masa yang sama itu yang berlaku di sekitar dan juga hari ini. Kami ingin mengongsikan di pihak Hura Dawn Beat Studio. Alhamdulillah hari ini kami diberi peluang untuk mengacarakan. Betul kata? Betul. Diberi kepercayaan juga. Diberi kepercayaan oleh untuk Datin. Okey. Diberi kepercayaan oleh pemilik Desa Tunas Hijau, Datuk Seri Haji Alias dan juga Datin Seri Hajah Norsiah binti Abdullah. Yang telah memberikan kepercayaan kepada kami untuk mengacarakan majlis resepsi. Resepsi Ya, resepsi ngam. Saudari Azirah dan juga saudara Afiq. Saudara Afiq. Dia Dewan Seri Tunas. Dewan Seri Tunas. Jadi pengalaman alhamdulillah rasanya ini kali kedua rasanya. Yang pertama sekali yang official kali pertama. Kali pertama hari ini. Yang tidak official sebab itu adik aku sendiri kan. Jadi dia mana kira tu. Pada kira. Dia macam kalau kamu nak tolong putus kawan ni. Dia lain dia punya konsep. Dia bukan official. Bukan official tapi apa hari ini alhamdulillah. Terima kasih melalui Datin Sri kontak MC Saleh dan pada DJ Adi juga dan juga DJ Peng. Dan tadi walaupun kesibukan CSP muncul juga akhirnya di ujung-ujung. Alhamdulillah. Jadi terima kasih banyak-banyak. Kehadiran kami juga dihargai. Kami pun terima kasih. Betul. Ya, kami tidak menyangka yang disambut baik juga oleh pihak hadirin. Betul. Ya, sebab apa nama dia ni yang saya boleh komen, kami pun tidak begitu tahu siapa hadirin tu kan. Tapi bila kami hadir sana, ada juga orang, "Oi, MC Saleh." Orang kenal juga. Jadi macam alhamdulillah kenal. Jadi bila kita buat kita persembahkan lagu apresiasi itu, tadi kita bawa lagu apa? Chan Malichan. Dorang pun, "Hoi." Itu satu. Ada lagi lagu tambahan tadi. Ada kru Labuan tadi ada Bang Ulet. KRU. Oh, KRU. Itu lagu cover suka-suka.
lagu berbakat. Man. Itu suka-suka Jadi boleh lah. untuk apa namanya tu, untuk sebagai kami punya apresiasi yes. kepada desa Tunas Hijau yang yang telah menjemput kami sebagai pengacara majlis untuk majlis perkahwinan pada hari ini. Kita akan menayangkan video apresiasi kami. Video apresiasi. Tadi itu acara tu ialah berlangsung pada jam 11 pagi. Betul. Dan video itu kami siapkan petang tadi. Petang tadi. Begitulah maksudnya cara kami, salah satu usaha bekerja. kami untuk bukan bekerja. Kita appreciate for the people that appreciate us. Betul. Okay. Jadi sebelum kita pasang video tu, kita lihat sini Parintang is watching. Brother MC Parintang all the way from Brunei Darussalam. Yes. What up, brother? Kita juga Brother Azmi. Kita ada juga watching. Ini siapa? Brother Ayanda Aleng. Ayanda Aleng. Apanya? Assalamualaikum. Selamat malam Brother MC Saleh dan DJ Adi. Waalaikumsalam Ayanda. Terima kasih kerana join kami. Dan lihat di sini kita ada Brother Kizi Kazrin Nazri is watching. Yes. Alhamdulillah Brother Kizi. Kasih share kami punya live. Tapi dalam masa yang sama kami pun kasih teaser sikit ataupun macam mana? Tapi biar dia lah. Satu pesanan kita sama dia lah. Jangan selalu keluar malam. Yes. Darah manis sekarang ya. Itu saya lah boleh cakap. Itu saya lah. Satu itu. Dua, jangan dia kuat makan. Nanti baju yang sudah di-booking sampet. Tak timbul. Dan juga kita ada saudara Kici Pijan is watching. Yes. Jan, terima kasih Jan. Saya share live kami Jan. Ramai-ramai kita berada di dalam ruangan chatroom pada malam ini. Yes. Jadi, kita ada juga di Kirai. Ya. Tahniah Hura Live TV, HLTV. Iya. Ini dia. Terima kasih. Jadi pada mereka yang ingin menempah baju, jangan lupa untuk PM di Kirai. Baju ni adalah sajian di Kirai. Terima kasih lawa bajunya. Lawa bukan nampak segak. Yang aku cakap boleh nampak segak kan? Nanti dalam video ini boleh nampak tu. Nampak segak. Memang nampak segak. Dia yang aku boleh katakan kematangan. Nampak Hura Live TV kematangan. Padahal sebab baju juga lah. Ya, jadi penggabungan itu menjadikan apa nama dia tu? Ia berbaloi. Betul. Jadi jangan lupa untuk PM di Kirai sebab desain baju ni dia juga yang dia buat. Ya. Okay. Jadi rasanya kita boleh pasangkan montaj tu. Mesti kita jangan buang masa. Jadi kita layan dulu. Video klipnya khas buat anda semua. Check it out. Kan ku cerita pada semua kisah cinta antara kau dan ku, agar semua tahu dan tak akan dekati dirimu. Andainya mampu kan ku ukir namamu dan namaku di bulan, agar satu dunia melihat restui cinta kita. Aku selalu tersenyum bayangkan kita hidup berdua, berjalan berpegangan tangan, takkan kau lepaskan. Oh, tiba waktunya nanti kan ku cerita pada dunia yang kau telepon jadi milikku buat selamanya. Ku pernah rasa
kau kan pergi, tinggalkan diriku sendiri. Kan ku seru dunia, berdoa ku kembali pada diriku. Oh, aku selalu tersenyum, bayangkan kita hidup berdua, berjalan berpegangan tangan, takkan kau lepaskan. Oh, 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 tiba waktunya nanti, kan ku cerita pada dunia yang kau telepon jadi milikku buat selamanya. Kisah cinta kau dan aku, kekal selamanya. Oh, aku selalu tersenyum, bayangkan kita hidup berdua, berjalan berpegangan tangan, takkan kau lepaskan. Oh, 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 tiba waktunya nanti, kan ku cerita pada dunia yang kau telepon jadi milikku buat selamanya. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada saya punya keluarga, mama saya punya makcik-makcik semua, sepupu-sepupu saya semua. Terima kasih kerana melancarkan majlis saya hari ini. Terima kasih. Alhamdulillah, majlis berjalan dengan lancar. Terima kasih kepada yang sudah datang dan pada ahli keluarga. Terima kasih bagi sokongan dapat dengan kehadiran kamu lebih meriah majlis kami. Terima kasih. Terima kasih. Bye. Alright. Wah, aku nampak. Oi, orang bilang smart. Ya, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah kita Kembali lagi. kembali bersiaran sekali lagi di dalam Hura Live TV, segmen Sanchez. Aduh, payah nyebut barang itu. Splashes. Hari 6 malam minggu. Bahasa Jerman. Jadi kita dilihat tadi bagaimana itulah sedikit sebanyak perkongsian apa yang berlaku tadi siang tadi ya, majlis resepsi pasangan mempelai saudara Afiq dan juga saudari Azira. Jadi bagi pihak Hura Downbeat Studio, Hura Live TV, kita ingin mengucapkan semoga ianya berkekalan sepanjang hayat insya-Allah Hingga jannah. til jannah insya-Allah. Dan kita juga aku punya komen tidak banyak. Itu juga merupakan salah satu servis. Yep. Okey. Jemput kami sebagai pengacara majlis. Betul. Jadi kami bagi apresiasi punya video. Ya. Jadi kepada anda di luar sana yang bakal Itu melangsungkan package, perkahwinan dalam masa terdekat ya, ataupun ya. bila-bila, kami mempunyai servis menyediakan pengacara majlis. Pengacara majlis. Kita boleh insya-Allah dan juga dalam masa yang sama kita boleh ambil video. Kita boleh ambil gambar. Ya, tapi buat masa ini saya rasa kita lebih fokus kepada video apresiasi lah. Video Maksudnya apresiasi. bayangkan video apresiasi kami itu kami siapkan pada hari yang sama. Betul. InsyaAllah. InsyaAllah. Itu salah satu usaha yang kami servis yang kami sediakan untuk anda. Jadi kepada anda semua, jikalau berminat, jangan malu, jangan segan. Link tadi pun sudah diberikan oleh kita punya tuan Dan admin. jangan juga Boleh terlampau indah malu lah. Tapi maksudnya kita berurusan dengan
dengan pihak admin, Betul. admin. Dengan pihak siapa harus dihubungi? Apa tu? Oh, untuk kita punya servis-servis Yes, itu? servis-servis. Okey, anda boleh klik saja link yang ada. Yes. Dan juga anda boleh PM kami di FB page kami. Di Hura DS dan juga Hura Downbeat Studio. Anda boleh lihat akan keluar di sana dan anda boleh PM kami, insya-Allah admin kami akan mereply secepat mungkin. Komen di sini pun boleh juga. Boleh. Atau ada yang Tidak terdekat. masalah. Boleh. Jadi nanti kami kontak. Okey. Jadi itu video apresiasi untuk apa yang berlaku pada hari ini. Dalam masa yang sama di sini kita lihat di ruangan komentar di ruangan chat room pada ketika ini kita ada kata admin terbaik Hura. Terima kasih Tuan Admin. Yes. Halimah Ima tu. Oh, okey, Halimah Ima. Okey, Kak Halimah Ima. Yes. Assalamualaikum. Selamat kembali. Selamat malam. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh. Kak Halimah Ima, alhamdulillah. Terus menyokong kami biasanya Pangeran Tengah ada di sini Yes. tapi mungkin dia disiring sekarang. Pangeran Tengah dia ada kesibukan sedikit ya. Kak Halimah tapi kami harapkan agar Kak Halimah Ima terus menyokong kami. Yes. Okey, sekarang dalam masa yang sama Brother Kizi tadi Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan juga dikirai selamat menyambut Hari Sukan Negara 2021 hari ini 9 Oktober kepada semua warga Labuan. Terus amalkan budaya dan gaya hidup sehat. Okey. Gaya hidup sehat tu jadi maksud dia lifestyle, betul kan? Betul. Lifestyle. Lifestyle. Alright. Dan juga kita ada Tuan Lamat Mudab. Assalamualaikum. Selamat malam Padian. Waalaikumsalam warahmatullahi. Semua apa kabar? Semoga sihat sentiasa. Salam sayang semua. Alhamdulillah. Terima kasih. Terima kasih Tuan Lamat Mudab. Atas sokongan yang diberikan kepada kami lah. Dan aku macam ada nampak. Ada Muhammad Nur Saipul Nizam Padil is watching. DJSP kita. DJSP yang berada di ruangan chatroom pada ketika ini. Yes. Apa barang komen saja. Kalau berani Google Meet bah. Video call lah. Video call lah. Ya, apa barang. Komennya dan kita baca. Malas aku baca ni. Supaya ayah telefon. Supaya telefon. Dikalilah. Sepal. Dia memang macam ini nih kawan kami ini. Apa itu tadi? Masak sudah talur rabusko. Yes. Di sini admin terus naikkan. Terima kasih admin. Admin kita ni pantas. Ya. Untuk sebarang info mengenai servis Hura bolehlah terus emailkan ke hura.studio@gmail.com, PM kami di sini atau hubungi terus nombor tertera di skrin 012-864-1587. Itu macam lambat CSP ni. Gelap kulit kamu orang malam ni. Kenapa tu Kamu orang ada function kata tadi. Baru juga tadi pasang video. Iya. Dia pun ada di dalam. Ada di dalam. Dia pun hadir juga. Tapi apa orang bilang dia cakap lagi pasal kamu orang ada function kulit hitam. Ya pun samalah. Tapi dalam masa yang sama kita salut di JSP bukan apa. Walaupunnya sakit, sibuk. Ya, dia kurang sehat juga. sebab apa bukannya dia bergejala tapi sebab sakit gigi. Sakit gigi. Alah, terbucur apa boleh buat? tapi terbucur. Tapi dalam masa yang sama kan. Ia punya semangat tuh kan datang. Dia kan mengambil aura-aura tadi kan. Aku rasa dia bukan mengambil aura. Bukan mengambil aura. Aura mencari dia. Aura mencari. Jadi SP sebab itu dia datang. 087 415 311 sambungkan ke bahagian perkahwinan. Alright. Aduh. Okey, kita teruskan kepada kita punya topik malam ini. Okey. Yes, topik kita malam ini. Iya. Kongsikan pengalaman pertama kali Anda bekerja dan bekerja sebagai apa. Kita belum nampak lagi ada yang komen. Yap. Jadi mungkin kita ceritakan sedikit. Jadi aku pun mau kongsikan sedikit pengalaman pertama kali bekerja. Okey. Aku rasa ini normal. Pengalaman pertama kali aku bekerja masa menunggu keputusan SPM. Okey. SPM. Masa tu kerja sebagai
salah satu apa panggil lah fast food restoran makanan pantas. Makanan segera. Makanan segera. Pantas. Segera. Makanan pantas. Makanan pantas. Sembarang. Makanan segera. Ya. Makanan pantas. Jaga. Sembarang saja. Makanan pantas. Oke. Oke, right. Iya, masa itu kan aku ingat lagi masa interview tu kan. Aha. Kawan mana yang bawa? Udui. Dia bilang, kamu kerja kali? Mesti, memang. Jadi dia cakap, interview pergi sekarang. Okey. Kata masa interview tu, masa tu kita biasalah, sekolah, memang mau panjang rambut saja. Jadi masa tunggu result SPM, panjang lah rambut. Betul lah. Jadi pergi interview kan, Ada. pergi interview, dia tengok kita kan. Tapi Alhamdulillah, masa tu yang tukang interview tu, dia tidak tengok rambut. Dia tengok komunikasi. Okay. Alright. Dia tanya nama-nama tu semua normal. Dia tahu memang menunggu result SPM, dia tahu. Lepas tu dia punya soalan, kalau besok kamu ke Kota Kinabalu dan kerja, kamu boleh? Oi, kita biasalah, kita terus boleh. Boleh. Oh, Yakin? padahal dalam hati Arab beliau lapas lah. Begitu saja, tapi kita mau kerja kan. Begitulah. Jadi masih ingat lagi masa itu kan. Woi, lama ya macam mana mau cakap sama beliau tu. Jadi? Ya, tapi bila cakap sama beliau tu, so kita pun, dia pun macam mana orang boleh terima. Ya, masalahnya tiket memang sudah ada lah. Oh, tiket memang sudah ada? Tiket bukan dia bagi masa itu. Dia cakap tiket orang akan sediakan. Okey. Tidak tahu sebab masa tu dia ada minta IC apa teruslah. Dia terus saya. Kami pun tapi beliau kan sebab dia apa namanya pergi pakai flight. Okey. So dia hantar pergi airport. Jumpa juga dengan bos itulah. Oh, jadi bandar lah ni. Benar ke KK. Memang ambil KK. Masa tu masih lagi apa nama belum airport yang baru. Airport yang lama di Memidai. Memidai. Maksud aku masa tu macam mana cakap apa? Masa tu sudah airport baru aku rasa. Cuma belum yang bersambung punya tu. Okey. Right. Yes. Ya, yang aku ingat begitulah. Masa tu belum lagi bersambung. Mungkin masa tu belum siap kali. Tahun tu 97. 97 aku baru tingkatan 1. Alah, tepat jalan yang Tepat jalan ni umur ni. Nampak macam masih muda. Tapi itulah orang cakap bukan senang tu. Jadi ya betul untuk dapat kerja tu. Jadi yang aku ingat lagi pengalaman pertama tu, dia terus bagi mana tempat tinggal. Lepas tu besok dia kan macam hari ini kami sampai, terus besok dia kami ke office untuk dia bagi macam sedikit seminar lah. Okey. Ya, cara bekerja, ini komunikasi. Kemudian lepas seminggu terus dia bagi apa tu kerja di restoran tu lah. Oh. Jadi yang saya punya komen buat pada masa itu alhamdulillah belum banyak scammer lah. Jadi mungkin atas dasar situasi begitu orang memang betul-betul kerja di sana kali timbulnya scammer tu. Betul. Orang ni benar-benar mau kerja ni. Aku pun on tapi itu yang genuine punya lah. Genuine punya lah. Genuine. Dan aku ingat lagi pengalaman apa tu mula-mula ambil order. Di sanalah barulah kita belajar erti kehidupan. Iya, betul. Masa tu kan yang aku masih ingat memula dia cakap tempat tinggal dibagi, makan pun dibagi. Tapi kan kita bilang kalau makan free ni sadap. Benar? Sadap makan free? Sadap kan makanan free. Memang sadap. Tapi rupanya masa tidak bekerja tidak makan. Oh, waktu bekerja. Jadi benda-benda gitu yang aku belajar itu maksudnya kena ambil kira. Kena ambil. Okey. Sebab kami bekerja shift kan. Kerja shift. Ya, kerja shift. Jadi kalau kena shift malam ada makan siang tu. Yes, tidak makan siang. Sebab itu diorang bilang kan, "Wih, patut kau kerja sana makan kenyang-kenyang lah." Aku bilang, ya memang kenyang, tapi time shift. Time shift lah. Time tidak shift, makan di kedai India. Kedai mamak. Masa kerja yang mewah sikit. Tapi bila ada shift, makan di kedai Sebab di sana kan banyak di Sinsuran. Betul. Masa tu masih lagi apa tu sambil makan roti kosong tengok Gusti.
Oh, banyak. Oh, itu zaman sebelum Zaman-zaman Astro. Zaman-zaman Stone Cold ke tu? Enggak. The Rock. Ya, Stone Cold. Stone Cold, The Rock. masa The Rock, itulah. Undertaker, Undertaker, ya. Macho, Ultimate Warrior. Limpas. Limpas? Limpas sudah. Limpas sudah. Ya, itu yang kelas Adik Katara. Adik Katara dari Peminat Tegar. Hari belajar. Yes, tapi abang sama kongsikan pengalaman kerja itu memang orang bilang satu pengalaman yang bagus ya. Dimana kalau anda mau kerja, tanya usai-usai. Benar. Tanya usai-usai. Jangan siok saja. Oh, orang bilang on. On saja. On. Tapi enggak tahu. Anda tahu rupanya macam contoh tempat tinggal dia bagi. Betul, kita betul. sudah siok. Tapi maksud dia itu bila dia bagi tempat tinggal, baldi semua balik. Benar ya? Dia sebagai tempat tinggal, baldi balik sendiri. Ada dibalikan Macam-macam mana lah. Ya, kan masa tu kita belum pandai berbelanja lagi. Benar. Tingkatan 5 mana pandai berbelanja lagi. Baru lagi pernah kerja. Awih. Time tu pun bila gaji kena bagi tahu, wah, besar ni. Besar sudah ni. Balik sudah, tapi bila pergi balik-balik na indah, Habis. dah cukup. Dah cukup. Nelipon dia, okey. Bukan. Ya, nasib masa tu aku masih ingat belum lagi ada handphone. Paksa di public phone. Public phone. Yang takan macam mana itu kah? 3 tak? Itu kau tu. Jangan diajar di sini. Biar apa? Biar lambat usin atau turun, bah. Ya, betul. Masih lagi yang telefon panjang. Benar. Hari mulanya dulu. Aduh. Orang bilang apa begitulah kehidupan masa. Betul. Tahun 97 lah ya. 97, yes. Balik cerita sikit. Gaji pertama. Gaji pertama. Masa tu maksud kau berapa? Gaji yang kau dapat dah. Yang full sekali kau dapat usin di tangan gaji. Oh, masa tu gaji 300. 300 ringgit ah. Tahun 97. Sebagai full time crew. Iya. Full time crew. Tapi walaupun 300. Betul. Kadang-kadang kan orang bilang, dulu kami 300 pun cukup. Tapi memanglah sebab tempat tinggal kena bagi. Makan pun dibagi. Benar. Ada overtime. Betul. Lepas tu sudah di restoran curi-curi makan lagi. Satu kali makan, pandai 2 kali makan. Tapi tidaklah itu sebab apa tu? Kita bagi tahu dengan siapa manager. Ya, betul. Betul. Kalau kita ada staff price. Sebab apa namanya, aku pernah dengar cerita lah dari kawan yang pernah bekerja di restoran segera. Dia ada cakap apa namanya, sebagai contoh, kalau hari ini keluarlah ayam tu, masak ayam tu kan. Ayam yang sudah dimasak hari ini, dia tidak boleh bukan untuk esok, dia kena habiskan malam-malam juga. So kalau barang itu dah habis, ada yang cakap macam sebenarnya patutnya diorang akan buang. Akan buang kan? Ya. Tapi kru, kalau kru pandai dia akan masukkan. Itulah betul itu yang saya cakap tu. Itu kira macam mau curi juga lah. Curi juga. Tapi sebab ada kebenaran daripada bos, sengaja lagi badiano. Supaya ada ekstra. Pandai-pandai bedap lain. Sebab makanan aneh kalau malu lapar. Benar. Tapi aku ada nampak sini komen daripada ke Halimah Imah pertama kali bekerja di Wisma Kosan Layangan pada tahun 1990. 90 terikat. Aku terikat. Hanya tinggal kenangan menimba pengalaman menjahit baju sekolah dan baju kaberol. Tapi kenapa bila sebut Wisma? So aku memang orang Layangan. Dari Damit aku tinggal di perumahan Padang Layangan atau. Sebab mama aku pun dulu pernah bekerja di sini. Di Wisma Kosan atau. Oh benar ya. Iya, dulu kan masih lagi zaman Yayasan Sabah. Benar. Kalau memang menunggu saja tu. Aku masih ingat lagi. Kasut pre. Baju sama seluruh. Memang yang apa orang bilang excited bah. Excited lah. Memang excited, seluar dapat. Baju sekolah dapat. Benar ikut dulu. Size lagi tu. Aku ingat lagi masa tu macam orang punya kasut pun bukan kasut yang asal kasut, Mbak. Dia memang dibuat yang ada kualiti punya kasut. Jadi bukan apa, dalam masa yang sama kita nampak macam mana apa namanya itu kayanya negeri Sabah dulu. Sekarang pun masih kaya. Masih kaya lah. Masih kaya juga. Cuma Yayasan Sabah tidak lagi subsidi baju itu kepada Labuan. Betul. Ya, dan aku masih ingat lagi Wisma Kosan sekarang ni jadi Layangan Superstore sudah. Layangan Superstore.
Jadi pada Anda bukan kami mempromosikan itu yang store, tapi mungkin ada yang tanya. Benar. Di mana bangunan Wisma Kosan itu? Bangunan Wisma Kosan yang lama tu sekarang ni telah ditukar sebagai layangan Superstore. Telah dibelilah. Telah dibeli kah? Telah dibeli dan dijadikan sebagai layangan Superstore. So di sini dalam masa yang sama kita akan shoot out. Kita ada Brother Syarul Salfizi is watching. Assalamualaikum DJ Adi dan MC Saleh. Waalaikumsalam. Serta teknikal belakang tabir HDS ya, Hurah Downbeat Studio. Yes. Ya SP-nya. Anilah ni dua orang depan kamera, seorang belakang kamera, sekongkol syirik nih. Ha ha ha. Sapol. Beginilah nih. Sapol. Ya. Kalau orang sakit gigi ni memang ya begitu lah. Ya ndak aman. Ya ndak aman lah. Kalau ya sudah aman kan, ya dikonti lah tu nanti. Petua dikit lah. Untuk segi gini apa dibatut dibalik? Ada satu petua. Petua yang aku dapat lah. Anda juga dari orang tua. Tapi ada yang cakap ni dari petua dari orang tua juga. Pakai gambir. Macam Gambir Sarawak. Gue di Gambir Sarawak. Mana nih? Kalau itu sebenarnya dibuat supaya sakit gigi itu kebas di sana. Bukan di tempat yang tidak sepatutnya. Ini kau cakap apa nih? Enggak, aku sebut ya. Oh ya nggak? Memang. Ya. Oh. aku udah tahu, udah paham. Aku jujur cakap sekarang. Aku jujur cakap. Ya, sebab biasanya Gambir Sarawak ini dikaitkan dengan di tempat yang lain lah kan. Jadi rupanya barang itu ditempatkan di gigi. Jadi maksudnya pembetulan di sini harus diingat. Di gigi jangan disalahguna. Jangan disalahguna. Ya, tujuan asal Gambir Sarawak itu untuk di gigi. Di gigi. Yes. Oke. Dan bukan di bibir. Bukan di bibir. Oke. Jadi kalau orang yang tiba-tiba bibirnya yang padas, nggak tahu apa dibikinnya tuh. Makan lada. Boleh jadi makan lada. Jadi kelima juga cakap dari 1988. Wih, lama. Lama. 88. Bukan. Wih, lama 88 sampai 90. Bukan dulu orang bilang di Sebor pun ada tuh bikin jahit-jahit. Aku tahu. Tapi yang benar aku tahu di Bandar budak lah kali time tu. Iya, aku 88 umurku baru 4 tahun. Jujur aku cakap. Tapi bila mamaku pula bekerja mamaku berhenti kerja bila sudah kahwin. Jadi maksudnya tu lama sudah tu 80 awal sudah. Jadi ya, maksudnya 80-an lagi sudah ada. 80-an sudah ada. Ya, sebab maksudnya ya walaupun dia 88 macam lewat 80-an, tapi maksudnya memang dia sudah awal. Betul. Sebab kalau dia di Wisma Kosan di depan dulu tuh ada panggung wayang lama tuh. Yes. Tapi aku udah sampat lah. Aku udah sampat juga. Tapi aku sampat sana apa? Main tepuk-tapuk sana. Berani ya main tepuk sana. Bukannya terbiar nggak? Dia terbiar barang itu. Sebab dulu di sana di depan tuh ada restoran anak ada makan betul. Tapi hari mulanya dulu kan. Jadi ini bukan jual bosin mana. Jadi bosin sikit lah. Dapat belanja dikit sebab dia jual soto. Jadi masa tu soto baru 50 sen. Oh benar. Dulu. Iya, 50 sen. Iya dikit sih ya, tapi aku nak kisah sangat. Yang penting yang ku arah macam itu dulu. Terima kasih baca ya. Yang kuahnya biar biar banyak. Aku ingat lagi itu. Campur-campur di dalam tu kan. Segala lada apa semua. Palu pakai deh. Aku ingat lagi kalau aku dulu kan supaya macam ada labi sikit tu kan. Minta timun labi. Sebab mie labi kan kena kira. Dan dulu timun murah. Bukan macam sekarang sebiji sudah beringgit-ringgit. Oh benar deh. Jadi dulu minta timun labi supaya labi lakunon. Labi lah pandai-pandai begitu. Jadi kita teruskan lagi komen daripada Bro Sarul Salfizi. Sarul Salfizi aku kena refresh balik nih. Pengalaman kerja tahun 90-an. Aku ndak akan diceritakan. Pasalnya lakat lagi belampin sama zaman sekolah rendah. Tapi teringat juga time melihat beliau laki turun ke Jawa Basikal menuju ke Patau dari Sungai Lapang. Jauh tu Tapi indah semestinya mau kongsi yang 90-an. Cerita yang pengalaman bekerja pertama lah. Tapi mau lihat ke sini ya. Kesehatan orang dulu-dulu tu Jauh tu Sungai Lapang ke Patau tu Basikal. Aku rasa
kalau dia sudah jadi kebiasaan. Betul. Ya, sebab macam beza orang dulu sama sekarang. Kalau dia mau pergi satu tempat tuh, macam kita sekarang nih, beza dia yang besar aku tengok, sebab banyak tempat singgah. Benarnya, kalau kiranya ke bandar kan, terus ke bandar. Benar. Cepat tuh sampai, tapi singgah dulu beli top up lah, singgah dulu isi minyak lah, singgah dulu beli talur, sana baru top up talur lah. Benar, lurus. Yes. Jadi macam orang dulu dah, lurus. Benar. And then aku sudah juga nya CSP nya. Lain mainannya malam ni, main ngambir tia sudah nya. Poin ni ngaman ni. Tapi apapun kita sudah kepada Cik Veronita Nita Zana. Hai DJ, selamat malam. Hai, selamat malam. Terima kasih kerana bersama kami malam ni. Yes. Kongsikan siaran ini biar kita ramai-ramai bercerita-cerita. Dan kongsi juga pengalaman anda. Pertama kali anda bekerja. Betul. Dan bekerja sebagai apa? Tuhnya adminnya. Admin mula rasa bergaji. Bekerja di tahun 91. Masa sekolah menengah cuti semester. Sekolah menengah. Bekerja sebagai? Sebagai? Admin, kasih anu sikit bagi pencerahan bekerja sikit. Sebagai admin kan? Admin pengalaman pertama bekerja sebagai admin. Mustahil. Jadi dalam masa kita menunggu admin memberikan penyerahan bekerja sebagai apa, kita akan berhenti rehat seketika untuk iklan perniagaan secara dalam talian yang akan kita pasangkan sebentar lagi. Jadi kepada anda di sana, ini juga salah satu servis yang ada di Hura Live TV. Memang berbaloi. Dia juga bukan saja kita akan on iklan tuh, tapi ada juga di sebelah kanan kita. Kiri dan kananku. Kiri dan kanan. Cuma yang dana nombor telefon 41531311 lah. Tapi yang lain berkenaan dengan iklan ada di kiri dan kanan anda. Betul. Dan sini ialah account number biasalah. Dan kita kembali selepas ini. Selepas kita tengok iklan. Jadi, alright. Stay tuned with us. Do not go anyway. Do not go. Don't touch that dial. Don't touch. H. Jangan. Malam minggu. Yes. Yep. Downbeat Studio. Picture perfect under
guring, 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 guring. Downbeat Studio. Kita kembali siaran sekali lagi di Hurrah Live TV segmen Sunset lagi tu Sunset bukan sunset lah, Sunset hari Minggu hari 6 malam Minggu depan berapa kali salah Belum lagi nih gambir. Kau telah mengingat gambir kali? Hey. Tapi apapun, kita terus ke ruangan chat room pada ketika ini. Kita lihat Brother Wandon. Brother Wandon, terima kasih kerana join kami malam ini. Betul, pengalaman kerja. Dia kata pertama kali kerja di Gerai Makan Tanjung Aru atas 1. Indah jauh. Perumahan MPL-nya. Tinggal di flat jalan kaki je kerja. Masa tu masih sekolah lagi lah, tingkatan 5 tahun 1998. Part time malam saja, tapi indah jual lama lah kerja. Dekat SPM tu berhenti sebab mau fokus belajar. Ini yang menarik nih. Sebab apa yang aku share juga tahun 97, sebab masa tu sebenarnya krisis ekonomi sedunia. Krisis ekonomi sedunia. Betul. 97 ya, betul 97 kan. Tapi alhamdulillah berkat pimpinan yang sedia ada, kita berjaya keluar daripada kemelut ekonomi pada ketika itu. Tahniah dan syabas kita ucapkan. Syabas kita ucapkan ya. Alhamdulillah juga ketika itu kerja masih ada. Betul, kerja masih ada. Walaupun ekonomi ketika itu memberi kesan kepada mereka yang berniaga. Tapi untuk kami yang baru mau bernapas kan merasa duit gaji itu ada can juga kerja lah. Ada can juga kerja. Aku pernah sebab aku ingat lagi time tu macam sate apa semua. Benar. Orang bilang kau boleh hari-hari paling nyaman dulu kalau aku ingat, kalau ia sabut Gerai Makan Tanjung Aru di atas 1. Paling ku cari dulu EBC, lepas tu berkacang. Nyaman. Aku masih lagi minat yang siameng tu lah. Sebab aku minat yang kacang dia pakai bubur kacang ni. Bubur kacang. Macam itu trademark dia lah. Benar. Bukannya ada orang kadang-kadangnya, aneh kalau budak suka lepak diambing nih belajar bersigup nih. Kenapa ketawa nih? Itu urusan masing-masing lah. Diceritakan orang. Pengalaman mendewasakan. Iya, Bang. Itu bukanlah maksudnya di sana tuh pot budak-budak sekolah cerita lama tuh, cerita lama. Nada sudah tuh. Dia tuh di panggung. Di panggung. Iya, tapi rasanya masa itu kan pengalaman bekerja itu rasanya mendewasakan Brother Wandon juga. Sebab selepas itu beliau mau fokus belajar. Ya, betul. Dan betul. Saya sendiri pun bila sudah kerja itu kan, bila sedar untuk sambung belajar itu perlu. Ya, itu juga saya pun menyambungkan pelajaran lah selepas itu. Sebab aku share juga lah pengalamanku kan. Aku mula bekerja tingkatan 3 cuti ujung tahun tu. Masa tu 90 berapa tu? 99. 99. Jadi ada cuti ujung tahun kan. So aku dulu kena hantar bulan 12 jugalah. Bulan 12 lah. Beliau hantar ke sekolah asrama dulu. Jadi jadi aku dapat kira setahun sekali kira raya mulai lah. Lepas tu ujung tahun tu mulai sekolah di KK kan, mulai. Syok di KK lagi. Jadi di Papar. Yalah di Papar. Jadi aku masa tu kerja aku di Petronas di sini nih, Pulau Buah. Tingkatan 3 cuti tu. Tapi hari pertama kerja kabak-kabakan mata marak saya tu melihat orang. Marak saja. Kan kau dulu yang ngisikan minyak. Pameten dulu. Panas. Tapi baik boy. Petronas dulu aku ingat sejam. Kalau orang tanya kan pengalaman pekerjamu di mana, Bro? Petronas. Pam minyak
Sejam RM3 lebih. RM3 lebih kalau waktu itu. Jadi aku, Tingkatan 3 kerja Petronas. yang lucunya, hari pertama kerja, hari pertama sudah buat salah. Masalah kau bikin. Jangan macam tuh. Indah, ngisi minyak kan. buat- Bila kau ngisi minyak, kau buka kepalanya itu kan, kau simpan juga, kau simpan. Jadi aku lepas ku ngisi, ku tutup terus. Nggak, aku tutup lagi adunya tuh. Oh. Itu ku tutup. Jadi yang penutupnya itu kau taruh mana? Sekali kulit, ih ada di atas. Alah, macam mana dia gua? Kenapa lah gua yang berbalik jadi garang itu? Tapi supervisor melihat saja macam mana. Terus kena panggil kok. Lain kalinya, macam mana? Tapi ada juga yang dulu kan. Ya, Ada juga pengalaman hari kedua pun sama juga. Tapi ini lain lagi. Luri kan? Nggak tahu di mana kan? Mana kan tangki luri dia kok? Rupa-rupanya di bawah Di barang bawah. itu. Dia ada Jadi nggak tahu. tong di siring. Tapi nasib baik lagi aku belum pernah silap lah. Kalau kuning minyak kan, diesel lain diesel, kan, hitam. petrol, diesel. Kalau aku tersalah tujuan dah lah aku tahu. Tapi itulah pengalamanku pertama kali bekerja mencari usit waktu itu saja-saja aja. Ya, beliaunya ada halangan jadi beliau mengambil. Pas tu tingkatan 4, jadi sejak daripada tu aku mula bekerja, cuti sekolah. Tingkatan 4 aku bekerja nanam pokok bunga. Oh. Beliau paciku ada buat apa ni orang landscape. Landscape. Jadi bahnya. Bukan bekerja, aunya kok. Okey nya satu bunga RM1. Apa dah lanjut. Oh. Sebunga Oi. RM1. Time tu tingkatan lagi. Tingkatan 4. Tingkatan 4. Cuti sekolah. Sebunga RM1. Laju cacar Cik, berapa harian ni? Hari ni kok ada 30-nya kok. Nah RM30. Dibayar gaji hari lagi. Aduh, apa dah lanjut. Nda jangan balikan sigup lah. Dulu. Dulu Kalau Nda semangat bukan semangat. Apa namanya? Perangai ingin tahu. Perangai ingin tahu. Rasa ingin mencoba sesuatu Iya, yang baru. sesuatu yang Jadi baru. bukan apa dimulainya dulu. Sebab apa? Yang aku boleh aku boleh spekulasikan. Betul. Kalau kiranya kau masa tu kerja tu kiranya musim-musim dekat tempur Cina, memang kau balikan badil. Benar. Dimulainya dulu. Jadi dia memang ikut situasi lah. Maksudnya Tapi benar ya, ini bukan iklan, bukan iklan Sigop tapi dulu hari mulanya. Dan dia 7 batang pun ada. yes. Woi, yang Baru RM1.70. yang 14 batang. Aku pun dah tahu kenapa aku boleh ingat tu. Nah, Jadi itu kan cakap. Ya. Sedikit. Ada certain memori yang dulu yang kita ingat. ya kita boleh. Orang jadi- bilang kalau itu keset kan, Betul. dia play balik mah. Betul. Tapi in term of orang cakap lesson ataupun pengajaran yang aku dapat. Sebenarnya apa namanya tu, bila kau bekerja kan dulu, kita ni dulu jenis yang macam aku dulu buat saja ikut sendiri, ikut kepala aku sendiri saja. Tapi ialah bila kau bekerja kau ada orang di atasmu, supervisor dan sebagainya. Bergantunglah kalau kau dapat supervisor yang apa namanya tu, Ya. yang prihatin, yang beritahu ni salah. Kalau yang jenis yang membiarkan saja. Ya, betul. Sampai kadang ni supervisor aku tu aku Dan ingat lagi kau di perasan Petronas kan? tu Jalan Pulau Buah ni masih ada lagi tak? Memang supervisor yang dulu kan, kalau yang orang-orang lama lah. Kalau kau tengok kan, dia macam mana cakap dia mengajar kau erti disiplin. Benar. Dulu. Dan tapi yang paling gergitan kalau kau jumpa supervisor yang macam takut kau overtake dia nih. Oh benar ya. Kau ada satu perasaan, ya ini nak mau kasih aku pandai sebab takut aku overtake kali ya. Nggak tahu lah, ada nggak pengalaman macam begitu? Setakat ini belum ada lagi. Belum ada lagi. Tapi aku bersyukur sebab setiap tempat kerja yang aku pergi masa dulu-dulu lah, masa awal-awal bekerja tu, kebanyakannya supervisor tu jenis yang orang ni salah ninya, yang cuma ninya. Ini caranya yang benarnya. Ya, orang banyak ajar disiplin. Benar. Ya, jadi begitu juga tengok Brother Wandon dan juga Kak Halimah Ima pun sokong. Benar ya. Cincau Ameng, ABC Ameng, ya soda. Benar. Apanya Tuan Lamat Munab, Assalamualaikum Padian, mun minta lagu dulu-dulu adalah ni. Kan tanya lagu dulu-dulu. InsyaAllah kita cuba. Kita akan minta teknikal kita untuk sediakan. putarkan nanti. Okey. Jadi kita teruskan lagi baca komen. Apanya itu? Benar tu bro, usin dulu RM50 macam 500. Benar ya. Dulu ada 50 panuh satu troli, sekarang 50 dua plastik ya. Aku punya komen Aha. Jarang kita tengok orang
macam mana? Macam sagu hati itu RM50 tu susah-susah mau bagi pada. Betul. Ya, maksudnya macam kalau macam hari raya kan mudah tuh bagi 50. Oh, benar. Mudah apa? Macam orang senang bah bagi dia. Sebab apa? Keperluan macam aku rasa isi rumah dulu tidak macam sekarang, bah. Yalah. Macam sekarang aku tengok mesti mau ada Internet. mesti mau ada handphone pun CCM. Ekon. Ekon. Ekon panas. Listrik. Ya. Listrik. Lepas itu Atau Xbox 2 pintu. 2 pintu. Mesin basuh, boy. Mesin basuh. TV. Macam dulu TV kan? Benar ya? Yang masih ada yang belakang. Mana ada mahal? Mana mahal TV dulu yang ada di belakang Tapi tuh. karangan di bawah. Aku ingat lagi. Dah cerewet tuh TV apa mau? Singa. Dah malu pun cakap TV singa. Benar ya? Sanyo. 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 Lepas Hitachi. Selepas tu ingat ke video tape? Oh, okey. Video tape hari mula. Besi. Mana mahal? Benar ya? Jadi keperluan dulu tu kan itu tidak jadi keperluan. Ya, maksudnya kalau ada video itu tape, kehendak. kehendak lah. Sekarang kalau kau dah mampu, internet perlu. benar ya? Itu apa tuh yang TV punya apa tuh? Macam siaran berbayar setiap bulan tuh. Boleh Astro. disambung. Macam Astro. Yalah. Tapi Astro karangan ni orang pergi macam apa? Netflix, macam-macam lagi karangan ni. Itulah. Itu jadi tambah. Betul, tambah lagi. Kenapa dulu 50 Tapi macam tu 500? cakap tapi mau kita kena ikut peredaran tu lah. Tapi ya, betul. kena ini sebab kita bercakap RM50 pasal RM50 tu lah. Macam 500. Sebab dulu kita punya keperluan atau kehendak kita tu tidak macam sekarang lah. Benar. Sebab dulu tidak dia macam mana tidak jadi macam maksud aku tu kebanyakan kehendak yang kita sekarang tu adalah keperluan. Betul. Sudah macam dulu sudah bertukar lah. Macam kita masih lagi Damit-damit kan? Mesin basuh tu dah wajib tu. Dah deh. Dah wajib. Ya, beliau Itu satu. Kalau ada pun orang masa tu ada mesin basuh, ia ada dua. Satu pengaring. Saya bukan pengaring. Yang ada tu dry. Spin. Tapi bukan dia pengaring kan? Tapi kalau terlampau banyak masuk, ruduk. Yes. Ya, jadi maksudnya tapi yang sekarang dia sudah jadi keperluan pergi mana? Dobi. Jadi belanja itu pun meningkat sebab apa kadang minyak kereta lagi. Benar. Masak. Benar. Tapi itulah hakikatnya kita pun tengok aing telaga free-nya. Nah, sayur beramu ke hutan. Benar tuh. Jauh beza sekarang. Benar. Tapi alhamdulillah ada juga sekarang yang menanam-nanam di rumah masa pandemik ni kan. Benar. Ada yang menanam lada. Lepas tu daripada hasil tanaman lada tu Dijual. bukan dijual, ada juga yang kawan minta, dia pun boleh bagi sebab banyak lebih. Sedekah. Ya. Amal jari. Amal jariah. Okey. Okey. Dan sebelum kita ke topik yang kedua, terima kasih atas support anda untuk topik yang pertama. Last kita bacakan nanti admin cakap kita anda baca. Zaman sekolah 50 sen. Siap aing sama mi kenyang sudah. Lurus. Aku terus ingat satu tu. Apa tu? Macam lain cuma itu. Garam kan? Oh, garam. Garam dia tiba-tiba dia Iya bukan apa. Aku bukan apa. Kalau cuma dia kan. Gimana itu kan? Itu. Mudahan kan. Yang cerita yang ada nininya share tu bah. Dulunya seringgitnya macam-macam boleh balik. Benar. Kan? Time sekarang tu kenapa anda boleh sudah cek? Dah dapat sebab dia ada pasang CCTV sudah. Kamu boleh tangkap itu. Aku boleh tangkap. Kan? Jadi pada yang paham-paham Yang lah. paham lah. Oh benar. Dulu seringgit macam-macam boleh baliknya. Dia ada kedai atunya. Ini kadang ini anda dapat sudahnya. Kenapa pulangnya? Apa pada pasang CCTV sudah. Jadi macam kita boleh paham. Tapi dia Paham lah. Okey. Jadi rasanya itulah cukup sekadar itu untuk kita punya sesi yang first ni dah. Ya, untuk soalan Soalan kita bukan yang soalan. diskusi kita. Diskusi kita. Untuk topik yang pertama, Yes. berkenaan dengan kerja
pengalaman anda bekerja dulu tahun bila dan juga kerja sebagai apa. Jadi kita akan berhenti rehat seketika. Sebelum kita ke topik kedua, topik kedua kita adalah adakah berkahwin di usia muda relevan ketika ini? Iya. Okey, kita berhenti rehat dan kita akan kita akan dengar lagu. Kita akan dengar lagu. Lagu apa? Lagu apakah itu? Kami masih menunggu dia punya apa nama dia itu? Plakatnya. Plakatnya itu. Okeylah. Okey. Kita beri ruang kepada kita punya teknikal untuk memilih lagu untuk menghiburkan anda. Sementara kita berehat sebelum ke topik kita kedua, adakah berkahwin di usia muda relevan ketika ini? Kembali selepas ini. Jangan kemana-mana. Ya. Selamat berhibur. Yo, village girl, gadis kampung, you better take a listen. Chica de pueblo, eres tan especial, eres la reina de mi corazón. Drop it. Gadis kampung lawa-lawa, bikin hatimu tergugat, buat kerja tak mengeluh walaupun panas. Gadis kampung lawa-lawa, buat hatiku terpikat, penyayang dan lemah lembut, gadis idaman. Pandai kerja, pandai jaga, itulah gadis sabahan. Walau diri dihina, walau dipandang rendah, hatinya tetap kembang, mengarungi segala. Dia tak akan peduli apapun orang kata, dia yakin dengan dirinya. Awal pagi turun ke sawah, tak tanpa ditambah buang masa, walau panas membahan dirinya. Kulit hitam manis tampak menawan, itulah gadis sabahan, itulah gadis yang sempurna. Gadis kampung lawa-lawa, bikin hatimu tergugat, buat kerja tak mengeluh walaupun panas. Gadis kampung lawa-lawa, buat hatimu terpikat, penyayang dan lemah lembut, gadis idaman. Itulah gadis sabahan. Village girl, so sexy and pretty. The way you look at my eyes says that you really belong to me. Señorita en el pueblo, puedes entender español. Quiero decirte algo, te amo mi amor. Eres como una princesa, me vuelves loco. Te traeré de vuelta a casa esta noche. Puedes ser mi reina, vivamos en el pueblo, vivimos felices para siempre. Bienvenida a la nueva vida, la vida es solo contigo y conmigo. Incluso si no tenemos nada, nuestro amor prevalecerá. Por favor, no importa lo que digan, tú siempre serás mi chica. Sigamos bailando felices por siempre. Gadis kampung lawa-lawa, bikin hatimu tergugat, buat kerja tak mengeluh walaupun panas. Gadis kampung lawa-lawa, buat hatimu terpikat, penyayang dan lemah lembut, gadis idaman. Itu gadis sabahan. Gadis kampung, gadis kampung, gadis kampung, gadis kampung, gadis kampung, gadis kampung, gadis kampung. Gadis kampung lawa-lawa, bikin hatimu tergugat, buat kerja tak mengeluh walaupun panas. Gadis kampung lawa-lawa, buat hatiku terpikat, penyayang dan lemah lembut, gadis idaman. Pandai kerja, pandai jaga, itulah gadis kampung lawa-lawa, bikin hatimu tergugat, buat kerja tak mengeluh walaupun panas. Gadis kampung lawa-lawa, buat hatimu terpikat, penyayang dan lemah lembut, gadis idaman. Itulah gadis sabahan. Downbeat Studio. Yep. Kita kembali lagi.
Gadis kampung lawa-lawa, gadis Labuan lawa-lawa, gadis kikira. Semua. Tidak mau Allah. Tidak mau Allah. Mana mau Allah? Begitulah tadi lagu yang diputarkan lagu daripada saudara Kentas. Kentas. Dan Village tadi Girl. apa tuh? Ada request lagu dulu-dulu. Sepaka tadi tuh. Mungkin boleh dinyatakan di sini Tuan Lamat apa lagunya. Lagu dulu. Insyaallah kita akan coba pasangkan. Tapi kita akan mencari di YouTube lah. YouTube kah? Oke. Ya, alright. So, sebelum kita memulakan topik kita yang kedua, Jovinas Morgan is watching. Thank you brother Joven. Yes. Keep supporting us. Thank you. Di Thank you Mula for Live supporting TV. us juga. Keep sharing kami punya live inilah. Oke. Dan juga brother Wandon masih setia bersama kita pada ketika ini. Ya, terima kasih brother Wan. Kerja kan ya? Di tempat kerja ataupun di rumah. Jadi Yes. Topik kedua, adakah berkahwin di usia muda relevan ketika ini? Bukan saya mau jawab ya atau tidak, tapi itu adalah topik kita. Dan sedikit pencerahan kepada topik ini juga. Sebab zaman dulu, yang aku tahu lah, berkahwin di usia muda itu ialah permintaan keluarga. Benar. Kan? Sebab apa? Kalau ikut sejarah pun, macam Laksmana Chingho. Kau ingat gitu sejarah untuk menyatukan daripada peperangan pendamaian itu dibuat melalui perkahwinan. Jadi sama juga macam zaman kita dulu lah. Banyak yang kahwin di usia muda juga sebab permintaan orang tua untuk orang bilang menyatukan dua keluarga. Kalau dulu kan belum keluarga tu dah besar, Pak. Benar. Tapi hari ini besar sudah family itu. Semua pun kalau orang bilang boleh 2 tim bola begitu kan. Benar. 2 tim bola. 11 22. Jadi itulah boleh ada lagi simpanan di bangku simpanan. Ada lagi, boleh lagi. Jadi maksudnya sebab itulah kenapa kita memilih topik ini pada malam ini untuk dibincangkan. Adakah relevan gini? Macam dulu-dulu pun banyak yang kalau kita tengok yang masih lagi ada sawah padi. Iya, betul. Dorang mau anak-anak dorang usahakan begitu, Pak. Betul. Jadi bukannya maksudnya anda payah digaji. Betul. Tapi maksudnya atas dasar untuk membantu keluarga. Jadi anak-anak tu yang akan membantu lah. Jadi kepada semua, anda boleh lontarkan anda punya pandangan. Type saja di ruangan chat room. Komen dengan topik. Adakah berkahwin di usia muda? Berkahwin, kita bukan cakap bawah umur lah. Betul. Kita cakap okey lah. 18 tahun ke atas lah. 18 tahun ke atas lah. Sebab bukan apa? Kalau kita lihat situasi ataupun realitinya pada ketika ini, ramai wanita yang bukan kata wanita lah, ramai juga lelaki yang telah menginjak umur 30 ke atas yang masih belum berkahwin. Itu kita tidak mau komen. Itu kita tidak mau komen lah kan. Tapi apa yang kita mau cakap di sini, so adakah umur 20-an kahwin tu tidak relevan waktu ni? Tidak relevan waktu ini. Adakah kita sekarang ni sudah tukar kita punya mindset. Kerjaya dulu. Beli rumah sebiji. Beli kereta sebiji. Ada 2-3 biji. Rumah 2-3 biji bukan apa? Terus kahwin 3. Satu rumah satu. No comment kalau kahwin mungkin ada juga yang berniat macam mana kita tidak tahu. Ya. Mungkin juga. Jadi, adakah kita ini berniat? Enggak. Jangan itu sana terperangkap nanti. Pandai cari poin Ya, sebab ada yang katakan untuk kejahatan itu, macam kejahatan itu, kalau kebaikan, bila kita berniat, dia sudah dicatat untuk kita punya saham itulah. Betul. Kita punya dalam kata lain pahala kita. Betul. Tapi kalau kita buat jahat, lagi dapat pahala kan. Tapi kalau yang jahat masa kita berniat tu belum lagi ditulis. Buat baru dapat. Jadi bila ada berniat tu jadi tidak berdosa. Betul. Begitu kata kamu cakap. Betul. Berniat tu. Dia macam soalan perangkap, soalan belum habis. Maksudnya Maksudnya berniat mau sebab berniat untuk perkara kebaikan,
ya satu pahala. Yes. So kalau kita buat pun dapat Jadi pahala. berniat lah ni. Mau kata ada niat ataupun tidak itu apa? Kalau aku lah, jujur aku cakap belum berniat. Belum berniat. Yalah. Kita sebenarnya kita cuba untuk membahagiakan keluarga yang sedia ada. Ya, sebab ketawa teknikal kita di belakang. Ya, sebab apa yang saya boleh faham juga sebelum kita melalui rumah tangga ni, alam rumah tangga. Betul. Kita rasa kita hebat. Mana? Tapi bila sudah berumah tangga, Sebab bila kau sebut soal rumah tangga, ada satu kajian yang mengatakan bahawa banyak berlaku perceraian pada masa inilah. Banyak berlaku perceraian dan kebanyakannya perceraian itu berlaku bagi pasangan muda yang baru saja berkahwin. So adakah sebab itu juga menyebabkan yang lain rasa tidak relevan daripada janganlah kahwin dulunya. Ini belum itu, belum ini. Adakah mungkin? So ada boleh berikan pandangan anda terhadap topik kita yang kedua ini. Sebab realiti yang kita nampak ramai rasanya yang lebih selesa untuk membujang terlebih dahulu. Bujang dulu sampai dia rasa cukup. Tapi nombor telefon tu dia tahu sudah. Nombor telefon memang dia tahu. Dokumentasi apa yang diperlukan tu dia tahu sebenarnya. Apps pun ada juga mencari jodoh kan. Iya betul. Tapi tidak mau pergi cari. Tapi bukan itu topik kita malam ini. Topik kita bukan soal apps. Bukan soal apps. Bukan. Topik kita topik adakah relevan berkahwin di usia muda pada Kalau pendapat personal kau? Okey. Aku punya pandangan personal. Relevan atau tidak? Relevan. Okey. Relevan. Bagi aku relevan. Disebabkan kenapa? Banyak cabaran dan dugaan sekarang ini. So kalau anda mampu, teruskan, kawinlah. Itu saja. Aku punya pandangan lah. Aku punya pandangan. Dial telefon 415311 untuk bagi mereka-mereka yang bermaustatin di wilayah Persekutuan Labuan. Okey, anda boleh rujuklah di tempat yang sepatutnya. Itu pandangan aku sebab dia bukan apa. Okey, average yang kahwin pada ketika ini adalah umur 20-an. Tapi tidak terlalu awal, ada yang kahwin umur mungkin yang cantiknya umur 26, 27. Sebab aku kahwin masa tu umur aku 26. Aku kahwin 26, 27. Anda juga muda, tidak juga telajak. Just nice lah. Just nice. Tapi kadang-kadang ada juga yang berpandangan, aku mungkin mau lengkapkan apa yang patut dulu lah. Ada juga yang cakap tunggu seru datang, tunggu seru. Tapi kalau kita tidak berusaha ke arah itu, macam mana akan sampai seru kan? Mana ada jatuh kan? Dia sebenarnya seru tu kalau cara orang tu aku suka cakap bagaimana anda how you apply it. Betul. Jadi ada orang cakap seru itu ialah spark. Betul. Ada yang seru itu liau suruh. Seru liau suruh. Iya, itu tengok macam mana dia cakap itu seru tu. Betul. Ada orang spark kira seru terus serius. Betul. Sebab bukan apa namanya itu banyak sebenarnya banyak inisiatif yang dibuat oleh pihak kerajaan. Aku nampak dia macam sebagai contoh, kalau dulu kursus kahwin, kan kursus kahwin, tapi dengan ura-ura mau dinaikkan ke 3 hari. Kalau dulu sehari, kursus kahwin. Kau kena kahwin, kau kena ambil kursus kahwin. Lepas tu kau kena ambil ujian HIV, dan sebagainya untuk memastikan kau bebas daripada simptom penyakit dan sebagainya. Tapi di dalam masa yang sama maksudnya ini semua adalah usaha-usaha untuk merelevankan yang berkahwin pada usia muda itu. Sebab kalau aku dah sidap pada satu negara sekarang ini menghadapi masalah kekurangan penduduk disebabkan rakyatnya berhati-hati kah? Rakyatnya tidak mau macam mana? Berkahwin. Tidak mau berkahwin dan tidak mau mempunyai anak. Rasa cukup dengan apa yang ada sekarang, hidup sendiri. Rasanya itu bergantung kepada pemerintah. Mungkin itu pemerintah macam ala-ala tentera kali ya. Iya. Sebab
pemikiran tentera ni kadang-kadang orang lebih kepada bukan secara orang sibil, tapi dia lebih kepada keselamatan. Benar. Supaya orang tu dia beri kawal. Betul. So ada juga yang memberikan pandangan sama aku, dia cakap sama aku. Aku pernah bercerita soal ni sama adalah 2-3 orang anak rakan bercerita. Dia cakap, "Bro, bukan tidak mau kahwin, bro." Kan? Kadang-kala perempuan yang kita mau kahwini itu lebih lebih mementingkan soal kerjaya. Kadang-kadang kita ni di bawah, dia punya tu tinggi banget. Sebab orang dulu punya pikiran, ayah, tak ingat apa tu orang dulu. Belajar tinggi-tinggi buat apa? Ke dapur juga. Memang ke dapur. Tapi dalam masa yang sama, perempuan moden pada ketika ni lebih orang cakap nama cakap apa? Cakap Melayu. Cakap Melayu, okey. Lebih terbuka. Aku boleh kata lebih terbuka lah. Lebih terbuka. Sebab ramai sebenarnya rakan-rakan yang berumur sedikit berumur lah. Sedikit berumur. So kadang-kadang ini aku rasa kalau aku mau petik daripada aku punya komen tu, maksudnya kadang-kadang ini adalah orang tua juga yang punya komen, Bang. Bagi dia, kalau sudah 30, tua sudah tu. Andartunya. Andartu tu adalah singkatan kepada anak darah tua. Tapi sebelum kita baca dulu komen. Okey, puannya adminnya adalah ninya, sebab kita sabut-sabutkan. First kita pada si Wandun. Si Wandun di rumah, bro. Jadi nya adminnya adalah ni tambah sakit giginya. Nya Kahalima Imah 50 bro. Terpulang pada individu itu sendiri, lebih baik ada matlamat untuk merancang ke masa depan. Zaman sekarang makin mencabar. Terima kasih atas pandangan yang diberikan oleh aku rasa kalau aku mau komen ni 50-50 tu terpulang kepada individu, maksudnya tidak lagi menunggu orang tua. Benar. Sebab aku rasa mungkin sebelum ni apa yang berlaku ialah mama lenek, bapa lenek yang suruh. Intonasi tua. Jom sekali lagi. Aku macam dalam drama lah. Macam dalam drama. Anak Uca Jali. Bukan. Itu kurang lebih lah. Konsep dia kurang lebih lah. Maksudnya bapak yang bersalah dalam hal ini. Bapak yang bersalah. Orang tua kasih spoil dia supaya siok. Ni jadi tu pulang. Kau punya hal lah ni. Aku jadi rusak. Padahal yang apa yang niat dia itu bukannya begitu kan. Jadi bila dia cakap 50-50 terpulang ni, sebab rasanya pada zaman sekarang, pada macam ketika inilah, kita lebih suka cakap pada ketika ini, mereka lebih matang sebab banyak tempat mereka merujuk. Betul. Dorang banyak sudah macam dari internet, daripada celik IT sudah. Celik IT, yes, semua pun di hujung jari. Jadi semoga apa yang anda itu dapat dimanfaatkan lah. Dan sebaiknya, apa yang kita baca itu ada bagusnya juga. Untuk dijadikan panduan sahaja. Betul. Dan bukan ditelan bulat-bulat. Jangan bersandarkan kepada satu bahan bacaan. Kena rujuk banyak bahan bacaan. Walaupun cinta mati. So ada satu perangai orang yang bila membaca ni kan, membaca itu bagus. Betul. Tapi dia mau macam juga orang suka mendengar ni, dia mau dengar apa dia mau dengar. Betul. Jadi dia tidak mau dengar. Kalau bahan bacaan yang tidak seiring sama dia tidak mau. Dia tidak mau. Okay. Jadi apa yang kita boleh komen bila dia cakap 50-50 tu, begitulah bila kita pandang kepada situasi relevan atau tidak, sebab orang tua sendiri pun tahu yang anak-anak mereka pun sudah matang. Jadi aku rasa dia pun atas pagar 50-50. Tidak pasti ya. Dan juga kita ada komen daripada Puan Dang Mawar Penawar Rindu. Assalamualaikum Paren. Waalaikumsalam. Mun 18 tahun ke atas relevan tiato, kita hanya merancang. Mun ada jodoh, rezeki indah kemana. Yang penting hidup diteruskan. Lagi muda, lagi tak baik. Mulakan hidup baru dengan bertanggung jawab pada keluarga. Okey. Mantap jawapan itu. Aku pun mau komen sikit. Okey, silakan. Sebab apa? Bila kita cakap tanggung jawab ni kan, betul. Carry answer ni. Rasanya carry answer itu kalau direct translate carry tanggung jawab, carry answer. Carry lepas tu answer. Carry answer. AKA responsibility. Responsibility. Okey.
kita balik kepada tadi, kita mungkin boleh lihat kepada tajuk pertama, Betul. bekerja, pertama kali bekerja. Benar. Rasanya dari sana kita sudah melihat tanggung jawab itu, Benar. kan? Jadi bila kita mau sesuatu itu, kita kena perlu usaha. Benar. Dan bila sesuatu itu kita betul-betul mau, gandakan usaha. Jadi aku rasa bila masuk kepada bab perkahwinan ni, lagilah mau berganda-ganda usaha. Jadi soalanku sama kau, apakah umur yang ideal untuk berkahwin? Pada Ideal. ketika ini, ideal. Pada ketika ini. Susu cair ideal. Bukan. Yes. Ya, itu pun tu orang bilang relevan. Relevan. Susu cair sekarang ini lebih sehat berbanding santan kalau Ya. masak kari lah. So bukan apa, bila sebut susu cair ni kan bukan apa, kan ada buat bisnes kecil-kecilan sikit. Jadi bila buat bisnes kecil-kecilan ni, kadang-kadang benda yang disuruh bali oleh bini tu susu cair jenama idealnya. Macam tu. Jangan salah je, mun salah marung. Okey, jadi Seperti juga apa orang bilang pengalaman mereka yang lain pun aku rasa tahu tu. Bila aku sebut pesan untuk anakku, teringatku sama Abang Bol. Abang Bol, apa kabar Abang Bol? Dan ada pula muncul Abang Bol malam ni di ruangan kami, chat room kami. Yes. Dia bukan apa, kau terkanang benar ya buat macam kelapanya. Kelapa? Sebab kelapa tuanya, dia punya santan atunya. Oh. Tapi jangan Lagi lah. tua lagi, umnya. Abang Bol. Tapi jangan dia bucur lah kelapa tu. Ya. Atau ada umnya sudah. Ada umnya sudah. Pastikan tempurungnya jangan bucur lah. Kalau ada bucur tu lagi belum lagi sampai tua kali ya. Di dalamnya aku rasa ini lagi baik. Maksudnya kelapa tua yang tidak bucur. Makin tua makin. Jadi kita mungkin jangan tersadak Abang Bol, kita doakan Abang Bol sihat. Ya, begitu juga dengan DJ SP. Iya. Jangan tambah sakit gigi. Benar. Jadi belum kau jawab lagi jawapanku tu. Apakah umur Yang ideal. Ya, ideal. Umur yang ideal kalau kau tanya aku 25 hingga 30. 25 hingga 30. Ya, sebab apa sekarang ni ada satu trending. Yap. Dia ada kerja hakiki. Betul. Dan dia ada kerja apa namanya ni? Part time. Betul. Jadi orang pandai sudah untuk bekerja berbuat bisnes sambil ada kerja hakiki. Okey. Jadi untuk tujuan itu pada umur 25 rasanya mereka sudah boleh kebanyakan di antara kita sudah boleh menyewa rumah. Benar. Tapi aku teringat tu yang perkongsian dalam TikTok. Oh, okey. Dia kan ada satu tu lah. Lu tahu tak dia bilang. Sewa rumah dengan punya girlfriend lah. Sudah 6 tahun Okey, 6 tahun. Baru lu tahu rupanya itu rumah owner dia punya girlfriend. Aduh. Patutlah saya heran. Masa itu lockdown tu semua kan, kita susah nak bayar sewa rumah, tak kena tarik, tak kena tidak kena suruh keluar. Tidak kena halau. Tidak kena halau. Lupanya itu owner punya girlfriend. 6 tahun 6 tahun dia bayar sewa, baru dia tahu. Pandai je girlfriendnya menyembunyikan. Oh, bijak. Duit. Kau berperangai duit masuk. Bayar sewa rumah. 6 tahun lama 6 tahun Betul. Baru rupanya ownernya. Lama-lama kita bercerita ni kan. Rasanya kepada semua kita akan berakhir dalam 10 minit lagi. Okey. 10 minit lagi daripada sekarang. Okey, kita akan menamatkan siaran kita pada malam ini. Dan kita konklusikan. Okey. Boleh sudah kan konklusikan Ya, boleh. Relevan atau tidak? Berkahwin di usia muda ketika ini, ya, memang relevan. Saya juga bersetuju dengan topik kita malam ini. Hanya kerana kebanyakan mereka ketika ini sudah pandai untuk menambahkan pendapatan. Betul. Dan bijak mengambil pulang untuk hidup sendiri dengan menyewa rumah, begitu juga beli rumah, dan juga kematangan. Okey. Nah, tidak tunggu lagi orang tua yang pilih pasangan. Betul.
Betul. Okey, Betul, jadi itu betul. yang kami boleh konklusikan lah pada Betul. malam ini. Alright. Right. Jadi siapa? Saya. Jadi tuan-tuan dan puan hadirin hadirat yang bersama kami di sepanjang live ini berlangsung, okey. Yes. Kita lihat malam ini kita bincangkan dua topik ya. Bagaimana isu pengalaman kita ni bekerja di usia yang muda, Ya. pertama kali bekerja, Ya. masing-masing memberikan pandangan ya. Ya, Dan terima kasih. masing-masing mempunyai pandangan tersendiri. Ya. Kita hormati pandangan anda. Tidak salah untuk ada perbezaan pandangan sebenarnya. Ya, itu apa orang bilang pribadi. Pribadi masing-masing. Dan juga untuk topik Sebab yang kita kedua, pun sendiri masing-masing ada pengalaman betul. sendiri kan. Untuk topik yang kedua, kalau kita ni lihat kita bercerita soal kahwin ya. Ya. Sebenarnya topik ini sangat sensitif. Sensitif sebenarnya sebab ialah bab kahwin ni ya, ada yang Itu juga yang saya boleh kongsikan ya. Topik itu relevan dengan situasi kita ketika ini. Ya. Benar. Kadang-kadang memang betul ia merupakan satu sensitif, isu yang sensitif, tapi dalam masa yang sama kita perlu juga keterbukaan sedikit. betul. Keterbukaan. Open Kita a little perlu bit. ada open a little bit. Iya. Orang bilang kalau kelambu tu kan ada sikit lah, subuk-subuk lah. Nyubuk kah? Ah, Skoding. What's coding? Skoding Itu terpulang. atau tabuk lubang. Atau tabuk lupa. Ini bukannya skudeng nih. Oh, buka dikit. Sebab apa? Macam lagu Exist, mengintai dari tirai kamar. Oh, mantap. Mantap. Tapi itu dia bukan skudeng lah. Bukan skodeng. Okey. Aduh. Alright, ada ini pesan daripada admin. Ya, Kepada semua yang join live kami sambil komen-komen, terima kasih. Ya, terima kasih juga daripada kami banyak-banyak kerana sudi berkongsi masa bersama kami dan program live. Dan jangan lupa untuk bersama kami dalam program Island Vibes episod 3 bersama satu lagi tetamu undangan kami. Nantikan. Apalagi admin tu ya. Ya, lepas tu Junaidi Kepada- is watching. Kepada host kita malam ini, di Padi MC Sari dan DJ Face di balik tabir. Terima kasih untuk sajian infotainment malam ini terbaik. Thank you. Kepada Sepol. Ada kepada Sepol. Kepada Sepol. Semoga diberikan syifa kesembuhan agar cepat. Boleh dial number yang disebut oleh MC Saleh sebentar tadi. Dan jangan malu-malu, jangan segan kalau sudah ada yang berkenan. Ya. Cepat-cepatlah bagi tahu kawan-kawan. Dia punya Panjang. Dia punya rhyme tu. Rhyme tu mahal. Ya. Bagai batu ladung 390. K5 macam mana dari kami pun. Okey, terima kasih. Nya mohon penawar rindu ya bagi love. Macam mana lah boleh? Oh. Jan karit. Basa-basa sedikit. Basa-basa sedikit. Ini kan Lucky. Lucky. Dia orang Lucky. Ada Basa-basa. Love. Jan karit love. Aduh. Alright. Belajar daripada kami. Cuma dia. Sudah anda karit cuma ni lagi bagi. Alright. Aduh, Saleh. Jadi kepada Saleh. semua yang bersama kami pada ketika ini, alhamdulillah rasanya kita sudah sampai di hujung rancangan untuk segmen kita pada malam ini. Yes. Jadi apa-apa pun macam biasa daripadaku, kami ingin berterima kasih banyak-banyak kepada anda yang terus menyokong kami pada hari ini. Untuk hari ini juga kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Datuk Seri Alias dan juga Datin Haja Nursiah yang telah menjemput kami untuk mengacarakan dan memberi kepercayaan kepada Ura Live TV. Ura Live TV untuk mengacarakan majlis resepsi pasangan mempelai kita pada saudara Afiq dan juga saudari Azira. Itu yang berlaku pada hari ini dan kami sangat-sangat berterima kasih. Dan juga kami di sini ingin memaklumkan kepada semua, menguar-uarkan sekali lagi. Bukan menguar. Itu kali apa maksudnya itu kan? Menguar. Sebab bila yang menguar tu ada yang timbul. Oh benar. Kan bila ada susu di bawah, bila kau uar tu ada timbul. Naik-naik kah? Begitu kali Pak? Menguar. Kami mengeluarkan. Kami ingin mengeluarkan kepada anda yang bersama kami pada malam ini.
itulah antara servis yang disediakan oleh pihak Hurah Downbeat Studio. Jadi jikalau anda mencari pengacara majlis, anda mencari audio system, anda mencari apa lagi? Kalau kita mau relate sama kita punya kawan yang satu tu, betul. Baca doa penada, green screen pun ada. Ya, green screen yang buat pun ada, bagian teknikal pun ada. Persembahan pun ada. Jadi cukup. Boleh buat di sini juga. Betul. Jadi yang nama kami tidak sebut tu, itulah kawan kami itu. Yang message dia buat dia. Jadi sebelum kita bercakap panjang, udah lagi dapat panjang-panjang. Emin ada sebut tadi, tapi aku shout out dulu kepada si Didit. Hai DJ Adipadi dan MC Saleh. Yes. Halo. Maksudnya mana DJ SP? Di SP malam ini berehat. Besok rasanya kau akan jumpa ya toh. Besok kau akan nampak ya. Jadi macam admin macam biasalah. Kada yang ingin menyumbang, kirim-kirimin ke ikon Hurah di screen. Jadi anda nampak yang berjalan pada ketika ini sentiasa berjalan. Jadi kepada anda yang mempunyai sedikit kelebihan yang ingin disumbangkan kepada Hurah Downbeat Studio, kami amat berbesar hati untuk menerima apa jua sumbangan yang anda berikan. Kerana sumbangan yang anda berikan itulah yang akan membantu kami meningkatkan kualiti penyiaran kami. Dan kami kembalikan kepada community. Communities. Dan begitu juga kepada para pemenang-pemenang, masih belum ada lagi yang mengolek dia punya hadiah, mengolek hadiah, termasuk hadiah beras dan juga hamper. Kami lepasan macam kami nak mau ingatkan sudah ni. Jadi kepada yang berkenan, sila hubungi kami untuk kolek di studio. Benar. Ya, sioknya sudah menang baras. Atau baras satu bila kan dapat di rumah. Benar Mungkin selepas ini kita mau buat hadiah talur kali. Baru orang atau memang orang mau kolek kali ya? Aku rasa aku nyuruh bini ku turut. Alright. Jadi upon kita shoot out dulu. Antara mereka yang bersama kami pada malam ini kita ada Sidit, kita ada Damwar Penawarindo, kita ada BK, kita ada MC Parinta, kita ada Puan Halimah Ima, kita ada Tuan Lamat Munab tadi, kita ada Brother Wandon tadi, kita ada DK Rai juga tadi. Siapa lagi yang ada? DJ SP ada. So, DJ Fangs is watching tadi. Dan juga Abang Bulls. Tadi ada Abang Bulls. Aku nak ada Abang Bulls. Kau ada sebut Abang Bulls? Sebab aku nak nampak muka Abang Bulls. Biasanya pada awal-awal ada masuk tu. Kau testing tu kan? Testing. Dan juga tidak lupa orang penting juga, Tuan Admin kita. Yes. Terima kasih banyak-banyak Tuan Admin. Setia bersama kita. Walaupun topik yang diberikan last minute. yang banyak boleh juga membantu menaikkan mungkin kita boleh buatkan itu untuk next topic. Siapakah admin kita? Jangan nanti tiba-tiba mau karena masalah. Kita punya topik tu masuk aku kan, pengalaman last minute anda. Kan Sanchez minggu depan. Pengalaman last minute anda. Jadi kami sudah bagi idea. Pengalaman last minute. Ya boleh termasuk. Awal sudah diberitahu ya. Last minute. Minggu hari sudah diberitahu ya. Topik kita. Alright. Oke. Yang lain? Yang lain rasanya itu sama juga. Terima kasih siapa? Brother Salfizi. Si Anu juga. Brother Kizi. Salfizi. Siapa lagi? Ada Abang Acok tadi. Abang Acok. Terima kasih banyak-banyak kerana terus menyokong kami di Hurah Live TV. Teruslah menyokong kami. Kami perlukan sokongan daripada anda. Untuk makluman, kami ini adalah 100% local. Labuan represent. Hashtag Labuan represent. Nantikan pelancaran lagunya. Awal. Terlalu semangat. Nantikan akan ada pelancaran lagu surprise-nya. Pada bulan ini. Pada hari bila kita akan maklumkan. Jadi stay tune Bidas. Tapi memang bulan ni lah. InsyaAllah. Jadi daripada aku, sebelum aku menutup, MC Saleh, silakan apa-apa. Jadi aku masih buka lah. Kau buka sikit lah. Kami. Okey, sekali lagi saya pun jutaan terima kasih kepada
pihak Dato dan Datin atas kesudian dan beri kepercayaan kepada kami. Dan juga kepada para viewers malam ini, terima kasih kerana join. Jangan juga share dan terus support kami kerana tanpa sokongan anda, Hura Live TV tidak akan pergi jauh hingga hari ini. Ya, begitu juga dengan karya-karya kami. Dan sungguhnya ada satu kata tu, support to be supported. Support to be supported. Menyokong untuk disokong. Yes. Bukannya melawan saja. Okey. Yang biasa melawan ni orang-orang apa macam gambir lah. Ya kah? Aku pun tak tahu macam mana mau relate. Aku cakap saja tu. Alright, okay, kembali kepada. Terima kasih juga DJ Fangs, admin. Okay. Okay, kembali kepada DJ Adi. Aku sembarang cakap saja. Okay. Tapi kau fikir lain-lain sudah? Tidak jauh. Dah deh. Aku cakap berfikir straight to the point. Okay, jadi rasanya aku ya ada yang melihat sini 8, 9, 10. 8, 9, 10 is watching. Hello. Oh ya. Dari sini. Tapi apapun hello. Hello. Yes. Ya, terima kasih. Thank you so much for viewing our live ada tonight. daripada admin tu coba macam. Yes. So itulah yang akan aku baca untuk penutupku. Okay. Kerja senang. Kerja senang. Jadi apa yang admin akan ungkapkan, aku ni bagi pihakku sampaikan saja dan dan itu yang akan menutup kita punya program malam ini, dan juga kita akan tutup selepas ini dengan lagu daripada Saudara Wan dengan tajuk lagunya Bintang Terindah. Bintang Terindah. Cover daripada penyanyi originalnya Angga Chandra. Angga Chandra. Indonesia. Jadi aku cakaplah. Ya. Bagi pihak admin. Yes. Selamat malam semua. Dan diakhiri dengan pantun untuk semua. Admin kita berpantun. Jing. Lihat kolam jatuh permata, cincin emas ikut terbawa. Selamat malam wahai semua, sebelum tidur marilah berdoa. Ya Allah. Orang bilang. Okey, aku pun ada juga jelas pantun kan? Ada pantun. Okey, bagi Tia. Tanam pisang tumbuh kelapa. Ui. Terbit bunga, pucuknya mati. Bukan boleh bucuk ni. Bucuk belum. Pucuk ni pucuk. Okey, aku terlupa sudah. Macam tadi ada pantunnya. Tanam pisang, tumbuh kelapa. Terbit bunga, pucuknya mati. Budi semua tak kami lupa, sudah terpaku di dalam hati. Bukan Okey. Alright. Jadi terima kasih semua. Terima kasih semua. Sampai bertemu lagi di episod yang seterusnya. Jangan lupa Island Vibes. Jangan lupa Island Vibes hari 3 minggu depan. Tetamu yang baru. Fresh. Dari oven. Bukannya roti. Okey. Selamat malam semua. Selamat malam. Cintaimu adalah anugerah, sayangimu ku kan bahagia, nyaman bila di dekatmu. Tak ku siakan kesempatan terindah melihat senyum manismu, tawa canda di wajahmu cukup buatku rasakan bahagia. Genggam dengan kecup keningmu, tegap dan usap rambutmu, bagiku kau memang bintang terindah.
mencintaimu adalah anugerah. Sayangimu ku kan bahagia, nyaman bila di pelukmu. Aku siakan kesempatan terindah melihat senyum manismu, tawa canda di wajahmu cukup buatku rasakan bahagia. Genggam dengan kecup keningmu, dekap dan usap rambutmu, bagiku kau memang bintang terindah. Bagiku kau memang, bagiku kau memang bintang terindah.